Rakam. Aku round sekali. Aku nak test je. Ya ya. Kalau aku nak rendah balik kan? Ha? Aku nak rendah balik kan? Dah balik sana. Tak, macam 3, 2, 1. Tekan lah. Tekan. Ada. Tekan dia. Tak ada. Jol. Alah Zul. Apa tak tarik? Main kelas apa? Kau pergi motor biasa. On. Semua cuba lah. Yo. Take kelas. Jangan. Jangan. Take kelas. Masuk gear. Merem. Main lepas sikit. Pas sikit. Lepas lagi dah. Lepas lagi sikit.